Sukan malam ini kita mulakan dengan perkembangan temasya Sukan SEA 2021 Vietnam. Majlis Olimpik Malaysia MOM memutuskan untuk menghantar atlet elit sahaja bagi mewakili kontingen negara ke temasya tersebut tahun depan. Situasi itu sekaligus menyaksikan tiada lagi istilah medan pendedahan buat atlet-atlet pelapis negara. Presiden MOM Tan Sri Muhammad Zorza Zakaria berkata, tempoh masa sehingga Februari 2022 akan digunakan bagi menilai prestasi atlet dalam pemilihan ke Temasya Sukan Asia Tenggara itu. Bagaimanapun, beliau menjelaskan barisan atlet pelapis masih berpeluang membuat penampilan di sukan dui tahunan tersebut sekiranya memenuhi kriteria yang ditetapkan. In principle, those 250 athletes who are currently in the MSN elite program will form the bulk of our contingent to the SEA Games 2022. Additionally, 193 athletes who are in the MSN Pelapis program will also be considered should they meet the criteria. Jelas Tan Sri Muhammad Norza, syarat kelayakan kesukan SEA bagi kategori A masih sama, iaitu atlet perlu berada di kedudukan 3 teratas. Manakala syarat baru ditetapkan bagi kategori B ialah atlet perlu berada dalam kelompok 6 terbaik untuk layak berbanding di tempat ke-8 sebelum ini.